Ya, ini kita install apa? Edit itu untuk nih pasang lens ataupun ND filter. Lalu kok dah buat apa? Buka stiker. Jadi tu pasang kat mounting ZV-1 slow. So we try masukkan ND filter daripada Ulan Z. Boleh rekod dengan shutter speed dia slow tanpa harsh ataupun exposure yang tinggi tu je. Fungsi dia macam spek mata hitam, video akan jadi lawa. Okey, maknanya tengah hari pun boleh rekod, dia akan natural color exposure. Tu saja dalam function. Okay, lepas tu kita try wide angle lens. Okay. Masuk pelan-pelan. Jadi kita boleh dapat untuk kamera ni dah 24mm. Lepas tu dia punya wide angle lens ni akan tambah lagi lah, dia punya wide sesuai untuk landscape fotografi ataupun nak buat time lapse ke, memang best. Itulah aksesori tambahan untuk Sony ZV-1. Jadi dia boleh pasang, berjaya dipasang. Review terbaik. Lens ni memang sesuai untuk ZV-1 ni. Kamera Sony. Kamera vlog Sony professional ni. Dia boleh flip apa semua. Tambah pula dengan aksesori lens ni, boleh dapat jadi wide lagi. Kita nak buat vlog, kita nak tunjuk produk ke apa ke, ataupun jalan-jalan nak dapatkan efek wide tu, untuk vlog ramai-ramai ke pun memang sesuai lah. Lepas tu kalau nak buat time lapse ke apa, memang bagus. Kamera ni sensor dia boleh tangkap video 4K. Okay, gambar 24 megapiksel. 4K dia pula ada format SAVCS, maknanya untuk profesional memang perlukan benda tu untuk video yang jernih seperti kristal. Maksudnya masuk YouTube ke apa ke, social media memang tak pecah. Lepas tu cerita pasal mic dia pula. Okay, dia bagi sekali dengan bulu dia. Ni bulu untuk tapis angin. Mic dia di sini. Ini bulu ni memang function untuk tapis noise daripada angin ataupun gerakan. Memang built-in dia memang dah terbukti cantik. Memang jelas lah ditangkap. So kebaikan dia ni flip daripada angle mana kita nak ambil, daripada bawah kita boleh tengok lah. Daripada bawah macam ni kita boleh tengok untuk landscape fotografi sesuai.
Lepas tu ND filter ni tadi memang sesuai untuk shoot tengah hari ataupun panas. Boleh juga guna untuk landscape photography kalau kita nak buat slow shutter untuk ambil tangkap gambar sungai yang air dia macam sutera tu. Jadinya ni memang function untuk buat landscape photography untuk sungai, slow shutter. Lepas tu boleh guna juga untuk ambil gambar bintang, Milky Way ke apa ikut suka. Ni lah produk ni. Boleh dapatkan di Shopee. Sony terbaik.